sepanjang jalanan, di Jalan Tebrau sudah berjaya dicukup pihak PDRM. Johor Bahru, seorang pemandu wanita yang bersikap seperti sangseng jalanan apabila memandu secara berbahaya di Jalan Tebrau di sini ditahan polis semalam. Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan, Assistant Commissioner Rao Selamat berkata, pemandu berusia 40 tahun itu ditahan di sekitar daerah Johor pada pukul 8.33 malam. Menurut beliau, ujian air kecil mendapati suspek bebas daripada sebarangan pengambilan bahan terlarang maupun pengaruh alkohol. Polis mengesan satu rakaman video pula memaparkan sebuah kenderaan utiliti sukan SUV jenis Toyota Fortuner yang dipandu secara berbahaya bukan sahaja kepada dirinya tetapi pemandu lain. Siasatan mendapati suspek sengaja memberhentikan kenderaan secara mengejut menyebabkan kereta jenis Toyota Axia di belakang turut berhenti secara mengejut sehingga hampir direbut kerana katanya. Menurut Rao, sehubungan kejadian itu, pihaknya menyita Toyota Fortuner yang digunakan wanita berkenaan dalam kejadian tersebut. Suspek dibebaskan dengan jaminan polis selepas keterangannya diambil sementara menunggu hasil siasatan dilengkapkan. Kes masih disiasat mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan Raya 1987 katanya. Rao mengingatkan orang awam, khususnya pengguna jalan raya, untuk sentiasa bertolak ansur dan bertimbang rasa bagi mengelak daripada berlakunya sebarang insiden yang tidak diingini. Berhati-hati memandu di jalan raya. Pandu cermat, jiwa selamat.